Okey. Kes yang doktor buat hari ini ialah untuk patient yang hairline dia terlalu tinggi. So doktor akan buat rendahkan hairline itu. So dahi dia akan nampak kecil dan aesthetically dia akan nampak cantik. So yang ini ialah donor area. Di sini doktor ambil 1500 graf and then doktor akan tanam di bahagian depan. So sekarang doktor dah hampir nak habis. Ini tinggal lagi sikit. Ini sekarang dapat 1400 graf. So kalau tengok bahagian depan untuk hairline nanti graf yang doktor tanam dekat sini. Nanti di bahagian depan doktor akan tanam graf di bahagian depan sini untuk bagi hairline rendah. So dahi di bahagian depan akan nampak kecil. Aesthetically nampak elok. Faham?